Bila? Sampai bila dia boleh buat macam tu? Tak tahu. Kami takut pun dia boleh tahan. Dia cakap dia pencuri polis yang terlalu aktif. Terlalu aktif? Malah dia buat dah. Kan dia jack kita. Dia kan sokong macam dia kuat jack tau. Contoh boleh boleh kita kumpul. Dia cuba dah mahu. Dia cuba dah mahu. Dia cakap yang sini. Kalau auditor main kan. Kalau auditor main. KPI maksudnya dia LP. KPI tu bukan dalam tangan tau. Dia macam struggle sikit lah. Bukan dalam tangan kuasa. Maksudnya kalau macam sesi tu dah boleh adjust lah apa-apa ni, apa nak buat, bila nak siapkan. Kalau macam ni yang kita tak buat dia nak main kobo lah. Bengkel tu sebab crash semua dah siap saya ke remote. Bengkel mana? Pembangunan SKU. SKU tu tak? Makan. Yang LFT tu lah kobo. Kat mana tu? Cerat tu. Dekat mana memo tu? Dekat Amy. Amy yang tak sorang-sorang? Hmm. Tak ada. Saya ada. Oh, sebab asset. Oh, saya. Itu my performance ke? Ha? My performance. Macam lemon. Portion lemon tu. Ayuh, manis. Sedap sesuai. Ha, betul. Sedap. Sedap soda lemonade dia ni. Tapi dia ada apa nama? Dekat hospital rasa lekor ni macam KPJ macam tak pernah sedap sangat pun hari tu dah. Macam mana nak lekor? Sesak je kot. Mesti ada lagi? Tak tahu. Hari tu biar dah lagi. KPJ dia tak lekor spek. Spek orang biasa ada lekor kesihatan. Mungkin lah.